Again, disconnect, connected, disconnect, connected. Okay. So today I bring some merchandise. So I would like to show you. I think you already know. You already know the stuff. But still, I want to show off. Okay. Okay, we'll start from the first product. And first product. Kita open for bidding. Okay. So this is a solar module. But flexible. Okay. Modul. Yang dekat mana nampak kan? Nampak. Okay. Off. Mono. Why mono? Diamond. So this is a solar module. Because there's a apa nama tu? Dia panggil. Ada diamond shape. Tak nampak muka aku ni. Dia tak syok. Nampak. Okey. Sudah ada diamond eh. Dia ada diamond shape. So conventionally they use the aluminium frame. Aluminium frame. I think because only for the 100 watt size it's not that complicated. That's why they can bring to this flexible type. Boleh fleksibel. Ni saya beli dekat Lazada. RM360. Beberapa tahun yang lepas. Brand Cat Ibu dan Anak. Buda, F-Land apa lah. So, if you look at the back. Tak nampak lah. Tak apalah, kau tak nampak pun. It's 100 watt. The V max. I mean the VMP is 18 volt. And the I max. Oh, IMP 5.5. Bring the total around 100 watt lah sepatutnya. So VOC dia dalam sekitar 12 volt. Bukan, 20 volt. And the IAC is 6.1. So, this is the example of the module. But the real one that you are going to paste on top of your rooftop, usually we use the aluminium one lah. That one nampak lebih gagah lah. Gagah. Nampak lebih tough. Tapi berat lah berat. Depends on the size. That I told you, a module is a seriously connected, several seriously connected solar cells in connected series. So dia sambung semua ni yang bring the total up of 18 volt. Nah, saya tulis kita 2, 3, 4 dalam berapa ni? 8 dan 4, 32. 32 cell bagi 18 mungkin kita kira sendiri lah. Kau sepuluh 5 volt, maybe 0.5 volt round. Kan betul tak? Kau sepuluh 5 darab 32 dalam 16. 0.5 4 volt each cell can bring the voltage around 0.5 4 volt lebih kurang. But because it's connected in series, so means that the current also will be same. So each cell can bring 0.54 volt and the current of 5.5 amps. Ini untuk yang silikon. Okay, ini biasa nampak lah biasanya. Cuma kau mungkin tak nampak flexible sangat kot. Flexible, why flexible? One is the mungkin attractive. Satu lagi, saya sampai sekarang macam silah tak ada keberanian lagi. Saya senang letak atas kereta saya. Tapi bila fikir nak kena tebuk tu, 3-4 kali lah. Takkan nak tebuk bumbung kan. Kalau tebuk bumbung nanti kan, leak masuk air, langsung shot kan. Lepas tu saya tak buat sampai sekarang. Tak buat. Nak masuk ikut, apa tu? Masuk ikut tingkap kan. Uduh benar kan. Apa, terbuka tingkap, dia tak intelligent kan. Masuk ikut wire cable yang area tu pun takut besar sangat. Tu takut air masuk tu. So, macam-macam fikirlah sekali tak buat. Beli saja. Saya ada 3 biji. Tak beli saya. Sebelum ni, my student use it for PSM. Sekarang tak tahu. Untuk apa? Mungkin dah boleh start wakaf ke kan? Tapi duit grant. Okay. This is the, we call that crystalline. Crystalline based, silicon crystalline based solar module. Saya satu lagi. Cedeng. Ni. Kenapa kecil? Kenapa kecil? Sabar. So in my hand,
dekat lagi. Okay. In my hand now, saya ada, dia ada gelas. Lepas tu ada kala-kala hitam. Lepas tu satu lagi side dia macam keputihan sikit. Keputihan maksudnya sebab teh air tu tu. Okay. Then, tiba-tiba ada klip. Klip, klip apa tu? Klip kertas eh? Ha, klip kertas. Kau jangan gelap bukan sebab tak ada bajet eh. Tapi in most of the fabrication, dia cara paling senang dia pakai klip tu. Bukan sebab saya tak ada bajet eh. Bukan, eh? Okay. Ini, so this is what we call, lagi pula. Lagi pula. Dah sesetah selesai. Dah sesetah selesai. Yang ini memang budak saya yang buat. Cik, belagak show off lagi. Show off lagi. So this my student. Depends on the dye. We call that dye sudah selesai. Depends on the dye. Dye tu colours. Colours from where? From natural boleh. From artificial pun boleh. Natural daripada mana? Chlorophyll. Tahu chlorophyll kan? Chlorophyll tu leaf. Leaf atau anthocyanin. Itu yang popular dulu. Dia ada lagi yang keratin apa semua berjadah tu. Tapi yang yang popular lah dua ni, chlorophyll dan juga anthocyanin. Chlorophyll banyak datang dari mana? Daun pokok hijau. Kali hijau. Bukan pati hijau, tapi kali hijau. Okay. So apa saja leaf, apa saja leaf, bayangkan mana-mana dia sebenarnya boleh guna untuk untuk fabrication. Cumanya daun tu kena tahu lah. Rumput banyak tepi jalan. Sepah kan? Boleh je ambil. Tapi sebelum nak, kalau nak buat go for the detail study, nama saintifik. Don't start pakai nama saintifik yang betul-betul pokoknya betul lah. Ha, contohnya Ananas commensis. Tu kat apa? Nenas, pineapple. Tapi nama saintifik dia memang takut. Ananas commensis. Nenas ni. Ha. Tapi yang tu memang dalam paper tulis dia. Dia tak tulis pineapple, pineapple. Alah, tak steady kan? Dia tulis ni. Satu lagi, siapa tahu pokok rosel. Dia dah ada nama dia. Hibiscus subdorifor. Jalah nama macam bunyi macam nilofor kan, subdorifor kan. Tapi tu nama saintifik dia. Dan itu memang pigment dia colour merah. So dia memang ada testing yang boleh. Konsep dia apa tau? Konsep dia chlorophyll. Chlorophyll tahu kan pokok. In any irradiance, in any sunlight strength, macam mana? In pukul berapa sekalipun pokok cahaya waktu macam mana sekalipun, pokok tetap membuat photosynthesis based on the chlorophyll. So idea yang sama. So ni kelebihan dia, dalam bilik pun boleh. Luar pun boleh. Dekat bawah matahari pun memang boleh lah. Tapi dalam bilik pun boleh. Lampu-lampu biasa boleh. Lampu LED boleh. Lampu filamin biasa boleh. Tapi ni, the solar cell, the crystalline solar cell, ini mesti pakai wavelength. Wavelength yang, kalau tengok spektrum kan, itu memang sunlight. Sunlight punya. Kalau dalam ni, boleh cakap sikit sangat. Ataupun hampir tak ada voltage tu. So ini kelebihan di SSC. Sebab tu dia third generation. Dia third. Dia are third generation. They're not, this is the first generation. Generasi pertama. Ini generasi ketiga. So tukar je, you just change material. Kau jumpa belakang rumah kau ada pokok luar biasa, pokok unik. Dan kau tahu nama dia apa atau kau tak nama kau sendiri kan? Shahiman and Supply, contohlah kan? Saya sendiri jumpa pokok tu. Then kau test ada absorbance, dia try semua. Then kau try, keluar bot. Okay, yang ni depends on the material, depends on the dye. Dia boleh pergi voltage tadi, saya ulang balik eh. Voltage dia boleh pergi sampai 100 millivolt until 600 or 700 millivolt. Saya ulang balik. Ini tadi berapa? Satu keping tadi berapa cakap? 0.5 kan? 0.5 sebab ni 100 watt. Dia 18 volt bagi 32 sekitar 0.5 something kan. Let's see, eh? Ini boleh pergi ada yang sampai 0.7. So mana lebih yang ganas? Ini ya. So kau bayangkan, yang ni scale up je. Gelas ni kita panggil contact glass. Saya macam promote lah. Oh, barang lah. Tak kisah saya. Promote sekejap. So ini dia ada jual besar. 10 cm dan 10 cm. Kalau berjaya buat satu ni, kita just scale up je kan. Scale up mungkin lah. Cara kita buat tu mungkin lain. Dan sepatutnya voltage dia lebih tinggi. Dengan size tu saya kat tadi. Kalau compact. Size ni kalau boleh dapat 5 volt tadi. Tapi watt dia ada problem lah. Current
Itu. Ini saja dia boleh produce. Ada yang kalau contohnya pakai dragon fruit. Tahu dragon fruit kan? Sudah saya pernah buat 450 ke 500 volt. 500 volt. 500 millivolt. Size ni. Ha, yang ni blueberry. Test dalam 300 lebih volt. Millivolt. Macam nak jual. Tapi itulah dia masih lagi study level. Dia belum jadi commercialize lagi. Dia bukan belum sampai tahap steady macam ni. Kalau I think in Europe also they have already the panel tau. Tapi tu ganas lah. Jepun pun saya nampak dah ada buat lah. Tapi tu agak advance, sangat advance. Sangat. Sebab dia kelebihan dia dalam bilik. Dalam bilik pun you biar je. Dia tetap ada voltage. Tapi kalau ini sangat sedikit ataupun tak. Sebab lampu ni. Lampu ni tengok pakai LED ke, pakai filamen pentaflow lama ke. Dia ada main. Dia punya range of luminance apa? Dia ada main kat situ. Kan tahu luminance kan baru tahu. Luminance. Lux tahu. Lux. Lux meter kan. You lux step filamen lain kan. LED antara yang paling ni lah. Watt rendah. Dissipated rendah LED tu. Tapi dia menghasilkan brightness yang tinggi. Sebab tu pakai LED. Dan dia sangat energy, low energy consumption. Tapi dia ada detector. Yang tu memang tak ada hal ni. Boleh. Buat kan. Saya jual barang. Okay. Ini contoh lah. Contoh kira latest teknologi lah. Kena show off juga lah. So ni DSSC. Okay. Dia size ni, size ni sebab kita nak sample. Kita ada banyak jenis material. Contohnya studio saya sebelum ni ada 16 sampel. So ada 16 kan. Kalau pakai saya ni jenis-jenis orang lah. Duit aku lagi tak cukup kan. Tapi kalau ni dia agak mahal. Agak per gelas ni. Tapi boleh banyak sampel kita buat lah. So dia boleh banyak paper yang keluar. Cik. Okay. Tu pasal solar cell. So ini saya tak ambil yang second generation eh. Second generation tu dia technician. Cadmium, telluride apa semua tu kan. Yang tu memang tak ada contoh lah. Saya ada dekat lab. Electrical machine kot contoh. Thin film. Hello, dengar saya ke? Okay, ni balik. Tak maaf lah eh. Dia disconnect, connected tu lah. Okay. So, itu tadi pasal dia sesi kita. Okay, selesai bagian solar ni. First generation, third generation. Nak mana dulu? Bateri dulu lah. Sebab bateri ni kecil boleh bawa. Saya sebenarnya ada bateri yang 100Ah. Lead acid tapi bapak berat 30-40 kilo. Takkan semata-mata datang sini bawa tunjuk belah kan. Cetak bala lah kan. Okay. So ini contoh. Oh, aku bukan promote oh. Nanti kena tapis sikit. Bangga GP ni. Aku. Okay. Ni contoh brand GP. Brand GP sebenarnya banyak. You Google je dekat Lazada or Shopee you can see lots of semua keluar GP. GP ada kali hitam, ada kali kali jauh. Ini antara contoh deep cycle boleh. Seal. Deep acid. So ini antara yang boleh kita guna untuk deep cycle tapi saiz dia kecil lah. Ini 7Ah. Ini kalau sekadar buka pasal malam, lampu yang buat rendah LED. Boleh lah kot lah. 3-4 lampu. Yang 12 watt ke 9 watt. Tekan nak jual kat pasal malam. Main satu kat kedai-kedai. Yang kalau nak jual-jual vape tu tak boleh lah. Boleh jual apa. Ayam-ayam goreng gitulah kan yang kecil-kecil. So ini boleh lah tapi tak ada tahan lama sangat. You kena kira pula ah, berapa load dia kan. Cumanya kalau sekadar lampu macam tu je instead of using the generator tu mungkin solusi dia berapa kali juga lah. Cumanya awak kena try juga berapa lama dia boleh tahan bateri. Itu memang it's all about tested lah experience. It's apa dia punya experiment lah you kena try dulu lah. Tapi ini contoh kalau nak beli bateri. Bukan beli bateri motor eh. Atau bateri motor saya kot lah siapa yang pakai motor besar 9Ah ke. That one only for the motor, cycle and the car battery. That's not suitable because they, tak salah saya depth of discharge dia I think 20% only kot. Itu sangat sangat narrow. So kalau macam ni 50%. 7 maksudnya 3.5 tu boleh guna. Tapi kalau guna low load lagi mungkin boleh tarik panjang sikit. Ni saya memang test sendiri walaupun 7Ah ditulis 3.5 sekitar tu studio 7 dah dapat. Tu pun load 1 amps something. Konsisten beberapa jam. Itu dia dah lewat.
bukan brand tak bagus, tapi memang konsep get all this task tu dia dia bukan 7 AH guna, 7 AH yang kau kira saya tadi. Salah. Dia ingat eh, separuh je double capacity. Walaupun 7, sebenarnya yang allowable tu sebenarnya sekitar 3.5 AH. Eh? Tunjuk sikit lah ni. Nampak. Nampak juga tahu kan? Okay, dekat sini biasanya dia akan beritahu dah cycle use berapa. Kalau you tengok sini, kata ni dia ada, dia ada voltage oh, range voltage berapa minimum maksimum ni tulis. Tapi nanti kau boleh tengok. Yang ni untuk recommended use lah. Contoh the highest tu 14.9. But that one for cycle use. Cycle use maksudnya kalau you guna harian kan, tak salah saya. Hari-hari back to back kan. So dia boleh maksimum 14.9 kalau untuk brand ni. 14.9 volt ni atas. Dia 12 volt tapi 14.9. I think the lowest bottom recommended 10.8 kot. 10.8. Jangan guna bawah tu. Tu akan akan destroy you punya bateri lah. Punya lifetime. 10.8 tu saya rasa okay lagi lah. Okay. Yang tu kenapa saya sebut benda tu? Yang tu sebenarnya kita ada charge controller. Okay, charge orang lah. So ni charge controller. Ini yang charge controller yang saya cakap dia nak avoid over discharge or overcharge of the batteries. Ini contoh PWM. Ini kesilapan newbies masa beli 2016 tu nak cepat student beli kan, bukan salah saya, okay. Student beli dia pergi beli yang PWM. But if, what we have learned before, if we use the PWM, what is the problem? Okay, dia tak ada booster. Macam tak ada booster lah. Dia berapa you dapat amps tu, macam tu je lah dapat. So kalau walaupun 100 watt panel tapi sebab dia cram 12 volt. And then charging, contoh charging bateri tadi kan 5 amps kan. So dia 15, 12 dan 5, 60 watt saja dekat bagi output. Walaupun panel kita 100 watt, panas terik macam apa pun 60 watt je maksimum, which is 60% efficiency. So dia loss lah 40% tu sebabkan oleh ni. Tapi, okay, tapi okay. Tutup je orang kan. Ha, ni berat sikit. Saya ada satu lagi. So ini dia tulis kat sini. Oh, terbalik eh. MPPT. MPPT. So ini example of the MPPT charge controller. Terus saya cakap beli-beli lepas tu dia tak guna dah. Tak tahu nak buat apa. Kena kena tampal juga. Tampalkan kan. Takkan tak guna kan. Okay. Ini yang MPPT charge controller. Yang ni dia kena sama bateri lah baru dia boleh on. Yang ni kita boleh set dia punya tadi maksimum berapa? 14.8, 14.6 ke 14.9, bawah lowest voltage berapa anda boleh set. Ni dia programmable. Yang ini kena tengok spek dah. Ini paling murah lah. Berapa puluh ringgit dia ni? Ha, ni berapa puluh ringgit? Ini 100, dia 300. Nampak kan beza brand harga pun dah tahu dah kan. Yang ni memang kena tengok dia punya data sheet berapa dia set. Saya rasa 13.6 kot atas. Bawah tu saya tak ingat. 11. Ini memang tak boleh programable. Yang ni memang kita boleh set lah. Dia boleh set sendiri. Certain orang mungkin dia ada faham masing-masing. Mungkin dia nak fully guna kan. Dia confident kan. So boleh target 40.9 maksimum. Sebenarnya tu akan takut overcharge. Kan? Tapi tu lah. Kalau ikut recommended ni. Recommended ni dia tulis 14.9 maksimum. Tapi janganlah berani sangat. Letaklah 14.5. Pasal saya set 40.5 yang maksimum. So kalau dia achieve dia 40.5, start stop charging. So tak ada lagi akan additional charging lah. So bawah pula kalau dia reach, kau guna load, tak perasan guna load. Nak pakai aircon juga, aircon portable. Degil, orang kat luar patut pakai kipas ataupun apa yang ada lah, lampu je. Kau nak pakai aircon juga terasa. Yeah? Drop 10.8, dia akan stop. Dia takkan over discharge lah. Cumanya dia akan jadi issue balik lah sebab kan once you reach the bottom level, 10.8, dia akan stop kan? So lepas stop apa jadi? Apa jadi pada battery voltage ni? You gonna load, turun sampai 10.8, just stop. So dia akan apa jadi kat battery ni? Voltage ni jadi macam mana? Naik turun.
guna load. Kalau guna load kan logik voltage akan turun. Standard lah kau punya step pun sama juga. Kalau kau guna load, kau guna apps macam lama-lama dia akan voltage tu drop tu yang menentukan kapasiti tu. Turun. Stop. Stop. Dia kan naik balik. Sebab load dah stop. Jadi naik balik. Bila naik balik, nanti yang controller pun dia ada set tak berapa dia naik tu dia akan stop. Dia akan start charging. Ha, tu pun boleh set tak. Dia akan jadi main macam ni. Kalau kau tak, let's say 10.8. Stop. Restart. Recharge 11. Ha, itu sakit tu. 10 naik turun. On off, on off. Ha, kat situ kan. Dia jadi tak syok. Ha. Itu boleh boleh wasap kat lah. Ha. Biasanya kalau dah macam tu kita dah stop. Biasanya kita akan charging lah. Ataupun orang set tinggi 11.5. 11.5 tu kalau you 10.8, once you stop dia tak akan naik 9.5, dia mungkin 11 something je. 91 gitu lah. So bila matahari datang charging kan, atau dia akan naik. Tu adalah charge controller. Habis keluar barang. Okey. Ini ni. Yang ni datang eh. So ini adalah inverter sebenarnya. Ini pun kesilapan nubis masa mula-mula kan. Nak cepat bajet tak ada. Power duit situ, power duit sini dapat beli satu. Harga RM100, 1500 watt. Kan, 1500 watt. Yang ini untuk sistem 12 volt saja. 12 volt masuk sini. Ni. Plus minus. Eh. Yang ini ada plus minus. Eh. Ini inverter yang habis cokian lah ni. Eh. Plus minus. Merah plus, hitam minus. Then you connect directly, bukan ni, siap. Ini, yang ni you akan connect lah kepada bateri ni eh. And then, yang keluar tu sepatutnya, kalau tengok sini dia patut 220 nanti 220 nanti 240. Tapi yang saya measure itu 190 nanti. Ha, itu dah out to tolerance tu memang jahannam lah. Tapi nak tunjuk kan. So ini yang contoh. Bukan marah pula ni company ni. Contoh yang murah dan ini tak ada pun segala pure sine wave apa pun tak ada. Ini dia just beritahu solar kat inverter je. Saya pun beli, bukan saya, setelah saya beli. So power inverter 1500 watt. Tapi at the end bila saya try tap, saya try lah, saya try sambung dekat TV. TV saya ada bateri yang besar 40H. Sambung bateri. So apa yang jadi? Menariknya kan awak boleh kira kan kalau itu AC-nya current lah, berapa keluar kan daripada berapa watt dia, kau boleh range, boleh agak-agak lah kan. Surprisingly dia punya, even saya pasang kipas bodoh table fan tu pun sampai 8 amps. Tak logik kan? Kipas, kipas biasa yang slow-slow tu kan? Sampai 8 amps. So bila tanya balik, oh okay. Terlalu banyak loss ni. Terlalu banyak loss ni. Walaupun keluar AC tu, saya rasa kat sini memang dia makan kat sini je. Maksudnya conversion converter dia tu memang memang high loss ni lah. Sebab tu at the end keluar dekat sistem tu, yang tarik tu bukannya 1 amps. Sebab tu 1 amps. Jadi sampai 8. 8 amps. So itu yang about sebab brand tadi. Tapi kalau pakai pure sine wave dan lebih mahal, patutnya better lah kan. Ha, better. So jangan, pengajaran kali ni, jangan beli macam ni eh. Jangan beli macam ni. Saya kena tutup ni kan, nanti orang ni eh. Orang share eh, habis. So brand-brand macam ni antara yang kita elakkan lah. Okay, nak beli keluar duit lebih sikit. Okay. Apa lagi? Ini buat apa lagi? Tak ada. Okey dah. Cukup dah tu. Semua barang aku dah introduce. So ini, oh ni multimeter. Tak ada kena-mena. So tu lah. Ini solar cell third generation. Dan ini adalah solar cell first generation yang gunakan crystalline silicon. So, like I told you, grid connected is all about PV system
connected to the grid, which is there's a selling and buying, selling and buying agreement between the client and the seller provider. Okay. So first of all, we are going to the design criteria for the grid connected PV system. So first of all, the site survey. We call it as a site survey. So a site survey is required before the system is designed. Why is important? To determine the solar access for the site. Okay. Determine whether determine whether shading will occur and estimate its effect on the system. Ingat tak kita pakai solar power finder? I actually want to bring that things from the lab, tapi yang nak buat sini pun tak larat. Aku nak pergi sana pun tak larat juga. So yang power finder tu, kita ada power finder tu dekat lab STKE sekarang, kita pinjam. Okay. So that is the very fundamental study for the site survey. You need to do site visit. Okay. Confirm dia. Cannot refer from the Google Map. You cannot do that. You must go there, feel the sunlight there. Feel the shading. If the shading, then there's the shading. Kena pergi tempat tu, kena duduk situ dan kena pacak benda tu. Pacak benda tu tujuan nak tengok shading tu betul tidak. When a person or a designer doesn't do that at the first place, make terrible mistake. Because why? Once they install, dia tak tahu pun matahari naik mana, side mana, belah mana, pukul berapa yang shading ada, then there will be the problem. Senang cerita tak buat solar panel tu. Tak buat solar panel tu memang you takkan tahu kan bahagian mana yang takut bulan berapa yang dia jadi kan dekat data solar panel tu kan. Kalau tengok video tu. Even saya cakap saya ada tengok satu Facebook tu satu kan. Ini memang saya rasa mainly bukan Malaysia, dia US. Saya tak tahu kenapa. The design, the install punya shading, banyak punya. Duk pasang benda tu. So kat situ nampak sangat ke kurang cerdikan di situ. Ha. Kalau orang yang US kan, dia punya maki-maki terus. Kalau orang Melayu, dia, kalau orang kita dia ada main bahasa sikit. Sarkastik kan. Yang tu memang stupid apa semua tulis. Ha. Ada cakap dia bangga, dia post. Using the brand, okay semua kan. One man, 7 hours, 15 panels. Ha, biasa dia tulis itu post kan. Tapi tengok, saya tengok shading. Eh, orang bawah tu kutuk gila-gila. Tak tahu apa-apa benda kan. Gitu. So that's very critical. Terutama on the roof lah. On the roof pun kalau ikutkan kena panjat. Kena panjat roof tu. Tapi secara logik, yang problem, the main problem will happen when you try to install in the open place. Yang tu kena tengok. The nearest building tu macam mana. The nearest trees macam mana. Contoh kat, saya kat depan tu kan. Depan tu sikit kan ada bangunan ni, ada bangunan ni kan. Kalau nak letak tengah-tengah tu. Lokasi strategik, dia ada ruang kan. Konon-konon, even yang gazebo lah bagi apa tu. Dekat blok 3 saya bawah tu. Tempat duduk-duduk tu kan. Yang atas tu pun kena tengok juga. Tak salah saya, nanti pukul berapa matahari terlindung. So when matahari terlindung tu, ada waktu yang tak generate. Kan masalah kan. Ha, macam tu. Site survey, very critical. Okay. To know the shading. Kena tahu matahari timbul mana. Biasanya orang tanya orang setempat lah. The locality. Asking the locality or you test by yourself. And then determine the available area for the solar array. Whether the sunroof, the roof is suitable for mounting the array. How the modules are mounted on the roof. Specific how to install, to be honest, we are not going to cover lah. Yang tu mungkin you pergi LI, you akan tahu macam nak pasang ke zinc macam mana, atap genting macam mana, dia nak tanam tanam skru tu dekat atas frame ke kat atas bumbung ke, tu it's all about the practical lah. Tapi at least kita tahulah tempat tu nak letak, okey macam boleh. Yang lain kita panggil budak-budak ni buat lah, kita tahu ni macam boleh ni, macam boleh. Tapi kerja dia orang lah nak kena install semua kan, macam bukan part kita lah. Tapi kita tahulah mana kita nak locate the solar array. So determine component location to be installed, where the inverter will interconnect. Itu memang designer tu memang kena pergi tengok kat rumah tu, okay, nak letak kat mana.
kat tepi dapur ke apa semua, inverter ni kat tepi meter ke, it's all about the location. Tapi yang nak tanam skru, tanam skru, kira-kira bukan kita. Kita design apa semua lah. Jadi orang tak ada job kan? Macam tu lah. Kerja kita lain. Gitu lah. So where the array, junction box, inverter, tarik beberapa tu memang kita kena measure lah. Mula-mula physical lah. Physical you go there. Ini macam panjang hangat kalau tak sini. Jauh pula kan. Kalau modul keluar sana kan. Takkan you nak kena letak inverter sini. Tak ada kabel lagi. So mungkin you letak inverter sana. Lepas tu kau terus pasang pula. Macam tu lah. So about that. Then selecting inverter. Ini nanti kita akan detailkan. Cuma ini secara general. So there are several types of inverter. Kita sebut central, multi string, string, modular dan mostly sekarang lah. Orang nak pakai ni ya. Multi string. Ini ada, dia ada MPPT function siap. Okay. So, we choose the inverter. And then what's next? Things to consider when selecting an inverter. Peak rating of the PV array. It's all about your design lah. Okay. And then whether all the solar module are in the same plane, the same tilt angle and direction. Okay. By default, it must be in the same direction. By default. Tapi like I told you, in gambar, kan dia ada bukit. Kalau semua arah sana, tapi kat bahagian bukit sini, kau arah sana juga. Kan pergi menghadap bukit tu sendiri kan. Macam, jadi dia mungkin dia kena tarik sana sikit. Ha. Walaupun matahari mungkin naik sana lebih kan. Ha. Tapi at the end, at the masa ketika itu dia tengok situasi itu terpaksa lah macam tu. Tapi kita kena ada MPPT function tadi. At least dia ada tolerate kat situ. Okay. So, amat mencabarlah yang tempat yang ada. Ha. Even dia orang cuba letak besi pun maksimum mana kan dia nak condongkan pun critical kan. Ha. The best place yang land tu betul macam kat depan pekan ni yang 100 megawatt lebih tu, itu memang totally open land lah. Itu senang lah kot. Park Malaysian pun senang apa semua. Facing pun nanti facing yang sama. Bumbung pun, okay bumbung pun tengok juga. Bumbung macam kita tengok tu kan, ada bumbung yang siap condong kan. Itu pun kita kena tengok jugalah. Itu consider macam tu lah. Okay, type of shading that occurs on the array. Yang ini critical, ini critical. Yang site survey tadi sangat critical lah. Kalau ada sikit saja tepi, modul tepi sekali, tutup sikit. Ha, itu saya rasa okey lagi. Tapi kau dah separuh modul kau tu, separuh ada 10, 5 tu cover. Petang je yang 5-5 tu tutup kan. Sebab ada pokok sebelah tu. Ha, tu tak boleh lah macam tu. Nanti akan jadi problem. Bateri tak full charge. Sebab design patut cukup. Kan? Kau dah kira DOD berapa, berapa buat kan. Tapi sebabkan kenaifan itu. Jadi bateri tak cukup. Kita bertanya pada tak, bateri tak full charge. Dia pun cari. Dah datang malam. Bateri okey tak ada masalah. Baru. Mungkin kena tambah bateri. Ya? Tambah bateri. Tambah bateri tak selesai juga. Lagi tak selesai tambah bateri. Dia kata tambah panel. Padahal panel tu mungkin alih. Selesai masalah. Dia suruh tambah panel lagi. Duit lagi. Ya? Macam tu lah. Jadi kalau you tahu benda ni, dia tak nak nak kelentong tak boleh. Ya? Sepatutnya. Okay, capital cost of different inverters. Yang ni memang totally costing lah. Costing. Ada duit, semua jadi. And I think it's the... Tak pergi bawah. Tak pergi bawah. Okay. Annual energy yield. Yang ni... total of energy per year. Okay, kalau yang LSS, large scale solar apa lagi? Tak. Okay. Large scale solar ataupun NEM tak ada kot. Large scale solar tu, solar farm tu. Dia ada target berapa megawatt hours that you must exported to the TMB. Dia ada target dah. Berapa ratus megawatt hours. Megawatt hours eh. If you don't achieve that, you will be penalized. I mean the owner of the solar farm will be penalized. Itu agreement yang SEDA punya, dia kena bagi berapa. Kalau tak achieve, awak kena penalty.
Bagaimana kalau awal? Tak ada apa. Tak ada apa. Maksudnya kontrak tu, okay. Contohlah 100 MWh per year. Macam mana nak kira lah? 100 MWh kita ambil 50 sen. 100 MWh. 50 mega ringgit. Macam mana cerita? Susah lah. Contohlah maksudnya agreement tu per year. TMB akan bayar macam tu. You achieve awal. Bulan 10 dah siap dah. Cukup 100 megawatt hours. Selebih tu jadi amal eh. Jadi amal atau you stop system you. Ataupun revise contract tambah lagi. Itu yang terjadi dekat satu solar farm. Diorang habis awal bulan 11. Berkata kata masa tu dia one of the pioneer. So solar farm in Malaysia. Dia tak tahu banyak. Dia design beli semua. Lepas tu efficient. Sebenarnya modul yang dia beli tu efficient. Generate power bagus. Jadi bulan 11 tu dah selesai. TMB dah stop bayar. Sebab dia ada agreement tu. Energy year tu. Apa jadi? Dia tutup satu bulan lah untuk maintenance, cuci lah. Lepas tu dia kata dah tutup pun tak ada kerja dah kan? Dah ada bersih pun kan? Satu bulan, setengah bulan ke sebulan? Dia bagi free. Bagi free pada TMB. Sebelum dia orang revise contract. Lepas tu dia orang revise contract. Tapi dia kata siap awal. Sebab sana kan ada hujan kan bulan 12 tu. Tapi dia siap awal, jadi dia kata memang TMB tak bayar pun sebab dia dah habis kat situ. Itu agreement kontraknya. Dan design tu memang kritikal lah. Design dia sangat kritikal. Tengok situasi dia memang tu lah. Kita berharap tu lah. Mungkin dia tutup untuk maintenance dan sebagainya. That's megawatt hours is the energy. But if you don't achieve, awak pula kena penalty. Kita kena penalty. Saya kena ada jutawan kan. Saya ada 8 solar farm. Belakang rumah satu. Belakang JMP kan. Contoh kan. Tak achieve. Saya kena penalty lah. Berapa yang tak cukup. Sebaliknya. Tapi better achieve awal kan. Achieve awal tak kena penalty dah. Tutup lah untuk maintenance, cuci ke apa benda ke. Bagi job sikit lah budak-budak. LI masuk kan. Kita bagi lah. Dia diploma lah kan. Diploma LI kan dia sampai bulan, daripada bulan 9 kan. Kan daripada bulan 6. Setengah bulan kan. Setengah tahun kan. Elok tu. Sekejap budak-budak. Teka-teka modul. Cabut modul pasang balik. Ada job kan. Tutup maintenance dah tak apa-apa. Macam tu. Tapi kita nak kena contribute knowledge kan kepada practical knowledge kepada student lah. Macam tu lah konsep. Contoh. Bukan betul pun. Okay. Then system sizing. Okay. Ini yang saya sebut kriteria. Okay. In general, a grid connected PV system dekat rumah, dekat hostel dengan saya kan? Dekat hostel dengan saya ke? Dengar. Aisyah ke dengar semua eh? Nimala? Dengar. Okay. Soalan ke? Tak ada soalan eh? Okay, grid connected PV system can be designed in accordance with the following limiting design criteria. What is the criteria? One is designed to fit on available roof area or available land area. Determine the total number of modules that can be mounted on the roof. So ini macam ibarat kata you are given a certain area. For example, ini nama kau tak ingat lah. Afiq lah. Ni ajar wiring tu kan? Sama lah kau dengan kini tu kan? Ke tak mengaku dah? Saya ajar. Okay. Tak apa sekarang tau. Okay. Contoh kita, we are, so saya diberi tempat depan tu, dia kan suruh letak modul kan? Kan kau tak kisah pasal kos-kos ni. Nanti kita buat kertas kerja je. You do the paperwork and present to the dean, bring to the top management. Approve, install. And okay. So the first one is very, we call it ideal lah untuk setiap manusia. Sebab kita boleh buat apa suka, apa saja kan. Penuhkan je. Tak payah fikir pasal kos. Okay. The one is the based on the available value. So we are going to maximize whatever it is. Modul mahal, murah tak ada kena-kena. Boleh yang mahal semua. Sampau. Sambung semua kan. Yang penting student tengok,
Tapi tak ada apa pun sebenarnya, ada soalan model je. Ha, so that one, the first one is based on the available roof area. The second one, design to meet budget. Ha, yang ni standard orang lah. Standard orang. Okay. You, kita nak design besar tapi RM10,000 je. Ha, contoh. So design to meet budget, yang ni ada dalam calculation dia. Yang ni sangat mudah lah. You are given certain amount of money. Then, macam saya cakap, quotation company yang keluarkan dia per kilowatt peak. Per kilowatt. Dia harga dia per kilowatt. Contoh, RM3,000 per kilowatt. To be connected. Dia ada promosi lah, apa promo 11-11 kan. Then, RM2,500. Ha, dia ada. Itu based on the kilowatt peak. Okay, kilowatt peak. Dan kita sendiri ada bajet kita sendiri. Ha, contoh ada RM10,000. Saya tawarkan 2.5. Okay, limited edition untuk staff EMP. Ha, contoh promo kan. Then dapat 4 kilowatt. Ha, macam tu. So 4 kilowatt tu daripada 4 kilowatt peak system, kita nak pilih modul pula. Ha, tengok modul berapa biji. Itu cerita lain. Itu dah prosesnya seterusnya. So second one is the meet on budget lah. Itu ha, soalan tu memang ada pun. So the third one. So design to meet yearly energy requirement. So determine the PV area capacity to meet the energy requirement. Yang ni yang megawatt hours tu. So energy kan, watt hour kan, kan kilowatt hour, megawatt hour, so energy. So yang ini yang nak mengelakkan kena penalti, tak kena penalti. So ini sebab target, atau yang SEDA tu pun dah sekali at the end agreement ni lah. Kalau tak achieve agreement ni, then itulah you akan kena penalti dan sebagainya. So kita in order to achieve tu dia ada calculation. So the third one ni calculation ni panjang sikit, dia lebih panjang, okay, pengiraan dia. Yang paling mudah saya rasa first dengan second kot. Ha, yang mudah. Third tu memang dia main sekali dengan manufacturing tolerance, temperature coefficient, ada lagi lah dalam modul punya inverter efficiency. Ha, dia ada kira semua. Dia kait. So yang third one tu agak panjang lah. Okay. Sekejap. Satu lagi side apa? Habis dah. Cukup sebab ini akan masuk calculation. So saya tak nak peningkan kepala hari ini. Baiklah kita peningkan kepala lepas midterm break. Okay. Sebab ini memang nak tunjuk-tunjuk barang je. Okay, ada soalan? Ini question. Tiga kan habis ya. Ini question? Sejam je ini. Ini question? Di rumah? No, doktor. No. No. Apa boleh balik? Penalti? Ha? Okay. Bayaran lah. Kena bayar lah. Ha. Cumanya saya tak tahulah bayar macam, sebab tak pernah tengok kes yang orang kena penalti. Sebab benda ni agak confidential kan. Dia tak cakap. Tapi memang jelas ada penalti. Kalau ikut logik saya, berapa watt yang telah deal tu, yang tak cukup tu yang dibayar kan. Tak tahu ada benda lain lagi. Duit tepi. Itu memang total kontrak tu memang tak tahu. Ya. Yeah. Kita kena, maksudnya yang owner tu kena bayar kepada TMB. Ha, berapa? Cuma itulah rate tu saya tak tahu rate tu berapa. Kok dia boleh settle tepi. Ha, tu subjektif lah benda lain kan. Ha, tapi kalau ikut logik, secara logiknya berapa yang tak cukup lah. Let's say 100 megawatt hours tak cukup 20 megawatt hours. You need to pay for the 20 megawatt hours punya tu. Sebab janji dia orang TMB kan. Dia kan ada capacity yang nak kena deliver pada consumer semua kan. Dah deal kan. Kita tak cukup. Kita work lah untuk kena penalti tu. Sebab kita dah dapat license SEDA semua. Agreement tu memang dah ada. PPA tu memang dah ada. Power purchase agreement tu memang dah ada. Tak boleh menang. Memang tak boleh fight. Memang kena bayar penalti. Tapi jarang lah saya dengar, setakat saya dengar tu, yang saya dengar tu yang under penalty. Maksudnya dia lebih. Tapi kalau lebih kan memang tak ada apa-apa. Tak ada apa. TMB tak apa-apa. Tak bayar pun. Agree macam tu kan? So dia kata dia orang tutup sebulan. Dah tutup sebulan pun budak-budak tak ada kerja. Ada yang tu sebab ada maintenance. Maintenance tak ready. Sebab tutup kan? Tutup mungkin dah repair-repair apa semua, bersih-bersih agaknya dah settle dah. Tak ada apa lah. Kak je lah. Dia bagi fee. Free dia kata TMB. Okay. Okay.
Kalau panel tu sepatutnya yang dijanjikan 20 years lah. Standard solar module 20 years. Tapi bateri itself, yang bateri tu tak sampai saya rasa beberapa tahun. Kalau tak digunakan betul macam tadi over discharge. Overcharge saya jarang dengar, over discharge tu. Dia overload, dia guna kau-kau kan. Yang kat situ yang cepat mati bateri tu. Sebab guna all at once, tarik sekali. Kan bateri tu kan dia mengejut kan, tarik bawah kan. Dia kalau guna, this, if in order to save your battery well, sebenarnya guna kalau ada switching, contohnya kan 11 volt kan. Kau tutup switch mana yang berat-berat, tutup dah. Mungkin guna untuk ringan je. Yang tu boleh lasting battery. Tapi kalau guna contohlah 8 kipas, 8 lampu, konsisten sampai habis. Yang tu mungkin boleh menyebabkan load tu, bateri tu lebih tak tahan lama sebab dia dah sentuh 10.8 kan, tutup, tutup kan. Tapi kalau tutup satu memang akan tarik lagi, bateri akan tarik lagi. 8 kau tutup 4, 11 lagi. Sekali lagi buat, tutup lagi 5. Saya pernah buat sebelum saya. Memang boleh tarik sampai beberapa jam ekstra. Yang tu main monitoring system. Monitoring and switching system. Dia ada kait dengan IoT sikit lah. Yang tu ada main situ. Tapi itulah yang tu saya dah tak usik dah benda-benda tu. Dah tak nak fikir dah. Saya tukar pada dia. Selesai. Sembang banyak sikit lah. Ya, ada soalan lain. Ini? Kau minat soalan? Saya nak set up company je. Ada soalan lain? Nafis? Langkawi kot. Langkawi dah boleh ni untuk apa nama tourism kan? Letak kat atas homestay kan contoh. Tapi untuk lampu tepi lah. Kita kaburi mata orang lampu tepi. Lampu-lampu kat koridor dah lah. Jangan dah sampai dalam. Dalam kita tarik elektrik je rasa. Di lampu tepi dia nak bagi impress orang datang kan. Macam tu. Konsep lah. Ya, tak ada soalan lagi. Cukup lah. Ini. So test tak ada eh. Lepas habis midterm tak? Minggu ke 7, 7, 8, 9. Minggu ke 9. Baru kita buat test. Hari Senin tu. Sebab kalau hari Selasa, hari Rabu, saya nak kena present minggu 10 tu. Jadi takut saya nak marking buat terkejut pula. Jadi Isnin tu lah. Boleh. Nanti kita akan inform balik. So tak payah study apa-apa. Kena lab, saya bagi. Nak lab saya bagi hari ni. Saja lab. So, dia tengok dia stress kan. Tak apalah, saya bagi nanti lepas cuti. Lab tu. Okay dah. Selesai. Okay, terima kasih. Kalau tak ada soalan yang dekat hostel tu, boleh kita bersurai. Dismiss. Thank you, Doctor. Thank you, sir. Thank you, sir. Alright, alright. Thank you, Doctor. Sama. Thank you, sir.